Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita berada dekat Taman Aman. Rumah contoh semi di Taman Aman. Okay. Di sebelah sini semi di sebelah sana teras. Okay, teras dia 20x63. Teras dia 20x63. Semiti dia 35x80. 4 bilik, 3 bilik air. Ini ruang tamu. Okay, luas dia lebar. Tanah tepi tu 10 kaki. Ini master bedroom. Luar sangat. Ada bilik air. Okay, tengah-tengah ni ada bilik air yang kedua. Bilik kedua. Bilik ketiga. Ceiling tinggi tau. Tengok atas tu. 15 kaki. Okay, ni dapur. Ni bilik yang keempat. Okay, ini tanah belakang. Sana jalan tembus. So, ada dua jalan lah boleh masuk kat taman ni. Okay. Ui, selesa rumah dia. Tanah belakang 10 kaki, tanah tepi 10 kaki. Dah depan 20 kaki panjang, 35 kaki lebar. Kalau susun kereta ni mau alpat tu boleh masuk 3 kereta alpat. Okay, itu sahaja. Assalamualaikum. Salam sejahtera.